Selamat petang dan salam sejahtera. Anda sedang menonton Sekilas Fakta 4 Jun bersama saya Daniel Anthony. Kerajaan Perikatan Nasional menerima satu tamparan hari ini berikutan perletakan jawatan Timbalan Menteri Kerja Raya Syarudin Muhammad Saleh. Spekulasi pengunduran dirinya tersebar susulan kenyataan media hari ini yang memetik beliau sebagai berkata beliau melakukan ijtihad politik yang kurang tepat dengan menyertai Kerajaan Perikatan Nasional. Menurut kenyataan itu, peletakan jawatannya yang dibuat ketika pergolakan kuasa dalam bersatu di antara Presidennya Muhyiddin Yassin dan pengerusi yang jawatannya dipertikaikan Dr. Mahdi Muhammad berkuat kuasa serta merta. Syarudin turut mengesahkan peletakan jawatannya ketika ditemui di Yayasan Al-Bukhari di Kuala Lumpur petang tadi. Bagaimanapun dalam surat yang dihantar kepada Perdana Menteri, beliau mengesahkan masih duduk di kerusi backbenchers Perikatan Nasional. Sebelum itu, pengarah komunikasi PKR Fami Fazil telah mengesahkan pengunduran itu. Setiausaha Agung Bersatu yang jawatannya turut dipertikaikan, Dr. Marzuki Yahya turut mengesahkan bahawa Syarudin telah meletak jawatan. Berdasarkan tempat duduk sidang parlimen terakhir pada 18 Mei, PN hanya memiliki majoriti dua kerusi, sementara Pakatan Harapan memberi bayangan bahawa ia memiliki sejumlah kerusi yang mencukupi untuk merampas kembali Putrajaya. Menteri Kanan Ismail Sabri Yaakob hari ini berkata tindakan majikan yang memaksa cuti tanpa gaji terhadap pekerja yang menjalani kuarantin selepas melakukan perjalanan rentas negeri adalah salah. Katakannya lagi majikan berkenaan boleh dikenakan tindakan oleh Kementerian Sumber Manusia. Walaupun kita tidak benarkan, tetapi yang mendapat kebenaran daripada polis untuk merentas negeri tidak diwajibkan untuk membuat kuarantin 14 hari ini. Ya, tidak ada. Jadi ini hanyalah majikan tersebut yang mengarahkan 14 hari tersebut tanpa peraturan yang tanpa mengikut peraturan yang disediakan oleh MKN. Setelah sekian lama jumlah kes baru jangkitan COVID-19 kekal pada dua angka, hari ini jumlah itu kembali melonjak kepada tiga angka. Ketua Pengarah Kesihatan Dr. Noh Hisham Abdullah hari ini mengumumkan sebanyak 277 lagi kes COVID-19 baru dicatatkan menjadikan jumlah keseluruhan kes adalah sebanyak 8,247. Setakat tengah hari tadi, Dr. Nur Hisham berkata 28 lagi pesakit sembuh sepenuhnya menjadikan jumlah keseluruhan yang pulih dari jangkitan wabak itu ialah 6,559 orang atau 79.5%. Tiada kematian dilaporkan hari ini menjadikan jumlah kematian kekal 115 kes. Kes penularan tempatan di kalangan warga negara Malaysia adalah hanya 4 kes. Kes penularan di kalangan bukan warga negara adalah 271 kes. Manakala terdapat dua kes import warga negara Malaysia yang mendapat jangkitan di luar negara. Tiga pemimpin bersatu di peringkat pusat dan negeri yang berpihak kepada Dr. Mahathir Mohamad mendakwa telah dipecat oleh Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin. Mereka adalah anggota MPT Bersatu Akram Shah Muammar Ubaidah Sanusi, Pengurusi Bersatu Pulau Pinang Marzuki Yahya dan Timbalan Pengurusi Bersatu Kedah Anwar Abdul Hamid. Surat penamatan perkhidmatan ketiga-tiga mereka yang dilihat oleh Malaysia kini bertarikh 2 Jun dan menggunakan kepala surat Presiden Bersatu. Ia ditandatangani oleh Muhyiddin selaku presiden parti dan pemangku pengerusi. Menurut surat itu, semua ketiga-tiga mereka ditamatkan jawatan masing-masing berkuat kuasa serta-merta. Menurut Marzuki, dia percaya bahawa pemecatan itu dibuat untuk menyingkirkan pemimpin parti yang tidak sehaluan dengan presiden. Bagaimanapun, tiada sebarang alasan yang diberikan oleh Muhyiddin. Pindaan undang-undang yang dicadangkan oleh kerajaan mengenai hukuman yang lebih keras untuk kesalahan memandu dalam keadaan mabuk juga akan merangkumi kesalahan pemanduan secara berbahaya yang lain. Menurut Menteri Pengangkutan Wee Ka Siong, ia termasuk memandu di bawah pengaruh dadah, basikal lajak dan mat rempit. Dalam satu kenyataannya, Presiden MCA itu juga turut menegaskan isu pemandu mabuk bukan isu kaum dan agama, sebaliknya ia lebih menjurus kepada soal keselamatan jalan raya. Katanya lagi, sesuatu tragedi atau kemalangan jalan raya yang berlaku tidak mengenal kaum. We berharap agar semua pihak tanpa mengira kaum, agama atau ideologi politik menyokong pindaan akta berkenaan. Gesaan untuk hukuman lebih tegas timbul sekali lagi berikutan lonjakan kes memandu dalam keadaan mabuk baru-baru ini. Setelah 76 hari tempo PKP dilaksanakan bermula 18 Mac lalu, ibu bapa kini boleh menarik nafas lega selepas kerajaan akhirnya membenarkan semua taska kembali beroperasi. Bagi sesetengah ibu bapa yang kembali bekerja di pejabat, mereka tidak lagi perlu risau untuk mengasuh anak di rumah. So baguslah tapi uh, yang penting sekali SOP kena ikut eksperimen yang diarahkan oleh MKN lah. So. Yeah, we are okay with it. We are hoping that next week after the June 9th when the CMCO ends it might be a bit better. Okay je sebab sekarang kan mostly office pun semua dah start kerja. Kalau tak buka taskar susah pula nak hantar kan. Setujulah sebabnya uh, kita pun ada kerja nak kena buat juga tapi sometimes disebabkan dia sehari kerja sehari off uh, kira okey lah uh, yeah, we actually did worried and um, we once in a while we'll check the CCTV because they they gave us access. Yeah, we, we have to because um, we are working parents so we that's no much options that we have to send the kids back to the daycare. But we also want to make sure that the daycare ensure that they observe the SOP. So because with children, you know, social distancing might be a little bit challenge. Bagi pengarah urusan QT Cottage, Yu Tian Tian, mereka terpaksa mengubah susun atur ruang di Tasca bagi mematuhi peraturan dan prosedur operasi standard SOP yang baru seperti yang digariskan oleh Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. All parents will receive the SOP from us. So we actually summarize the SOP, then parents read it, comply to it and then send. Like for example, they have to bring their face mask, if not, at least face shield uh, for the children. Walaupun rata-rata ibu bapa setuju TASKA kembali beroperasi, tetapi ada juga yang risau virus COVID-19 mungkin menjangkiti anak-anak mereka. Kak tak setuju lah sebab kita masih lagi uh, kes ada lagi. Jadi uh, bagi Kak sebab budak-budak kan dia fragile jadi it's better prevent daripada kita naikkan kes covid semua ni jadi buat masa ni kalau boleh kita jangan buka dulu uh, risau sebenarnya dengan tengah macam ni kan sebab dia kan ramai-ramai bercampur macam tu kan so kalau boleh sepatutnya tak tak berapa setuju lah Menurut Tian, Sekiranya anak-anak tidak sihat, ibu bapa perlu bertanggungjawab untuk memantau kesihatan anak mereka dan tidak menghantar anak-anak tersebut ke TASKA untuk mengelakkan penularan COVID-19. Tambahnya, masalah tidak akan timbul sekiranya SOP yang telah ditetapkan dipatuhi oleh semua pihak. Baiklah sekian sahaja daripada saya Daniel Anthony untuk sekilas fakta. Pastikan anda terus mengikuti perkembangan berita melalui portal kami di kini.tv.com/bm. Jangan lupa untuk memastikan jarak yang selamat dan kerap mencuci tangan. Marilah kita semua sama-sama memutuskan rantaian COVID-19 di Malaysia. Salam hormat dan jumpa lagi.